Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Biharap you all berada dalam keadaan yang sehat walafiat. Okay, hari ni Bi nak share lagi satu resipi, iaitu resipi popiah ayam. Tak susah pun resipi ni, simple je. Tapi sebelum mulakan video, jangan lupa selawat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. You all tahu tak, penting sangat tahu selawat ni untuk memberi keberkatan dalam hidup kita, dalam masakan kita, dalam apa juga pekerjaan yang kita lakukan. Ha, jangan lupa tahu untuk mencari keberkatan, mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam bulan Ramadan, bulan yang mulia ini, dan juga bulan-bulan sepanjang tahun, insya-Allah. Jom kita tengok apa bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat popiah ayam ni. Jom. Okay guys, ni Bi dah sediakan bahan-bahan untuk kita buat popiah ayam. Ni bahan utama dia ya, kulit popiah. Kalau tak ada ni macam mana nak buat popiah? Okay, and then kat sini Bi ada ayam. Bi ambil 6 ketul ya. Bi dah rebus dulu. And then kat sini Bi ada lobak merah 1 batang. Separuh kobis bunga. 6 batang cili api. Garam secukup rasa. Cili api ni kalau nak tambah pedas boleh tambah lagi cili ya. Okay, ni bahan-bahan dia untuk kita buat popiah ayam. Jom kita mula sekarang. Okay guys, kita akan masukkan semua bahan-bahan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Jangan lupa selawat ya. Selawat ni boleh membawa berkat tau. Okay, kita masukkan cili. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita akan masukkan garam secukup rasa. Kita masukkan sikit dulu. Kalau tak cukup nanti boleh lebih tambah lagi. Dan kita akan gaul bagi rata. Bismillahirrahmanirrahim. Popiah ni menu yang paling simple. And then budak-budak kan suka makan benda-benda yang fry. So kita bagilah dia orang makan masakan yang sihat. Okay, pastikan you all gaul bagi betul-betul rata ya. Okay guys, masa Bi rebus ayam tadi, Bi ada masukkan sekali garam, lada hitam dengan perasa Maggi kari ya, supaya dia ada rasa lagi, rasa cukup rasa dan perencah semua tu masuk serap masa kita boil ayam tu. So after dah gaul bagi rata, so kita akan balut dengan kulit popiah pula. Okay guys, sekarang kita akan balut popiah ni pula. Kita ambil inti dia sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kita letak tepi ya. Tak payah tengah-tengah sangat. Then ketebalan dia tu ikutlah cita rasa masing-masing. So biarkan tolak bucu ni masuk dalam. Then biarkan tarik tau. Ketolak-tolak macam ni sikit supaya dia padat. Dan daripada tepi ni, ditolak masuk dalam. Daripada tepi ni pun, ditolak masuk dalam. Macam ni. Okay, and then, biarkan gulung lagi. Dan dekat bucu ni, biarkan masuk, letak air. Biarkan sapu dengan air. Ada setengah orang tu, dia suka letak tepung jagung. So, kalau boleh lekat dengan air, tak payahlah tepung jagung. Okay, tengok. Cantik kan dia lekat. So dia dah lekat macam ni. So dah siap lah. So kita akan buat proses yang seterusnya sampai habis inti. Okay. Okay guys, Bi dah siap balut popiah ni. Jom ke dapur untuk menggoreng. Jom. Okay guys, minyak kita dah panas. So kita akan masukkan popiah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Okay guys, sambil-sambil kita masak, sambil-sambil kita siapkan juadah berbuka ataupun sahur, janganlah lupa selawat ataupun zikir-zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar.
Penting tau you all. Kalau kita selawat, kalau kita zikir-zikir, dapat pahala, lepas tu dapat berkat. Jangan lupa amalkan tau. So kita akan biarkan popiah kita ni goreng. Bila dia dah tukar warna, so kita akan terbalikkan dia pula. Okay? So kita akan terbalikkan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Pastikan api perlahan ya guys. Siap dah popiah ayam kita. Ha, menarik kan? Simple je. Tak pun susah resipi ni. Jangan lupa cuba tau. InsyaAllah kita jumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Jangan lupa subscribe, like, share dan juga komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.